Tan Sri Dato' Amar Stephen Kaloninkan dilahirkan pada 20 Ogos 1920 di Betong, Sarawak. Beliau telah mendapat pendidikan formal di Sekolah St. Augustine Betong. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai seorang pembantu perubatan di syarikat Shell Brunei dan ditempatkan di Hospital Kuala Belait untuk beberapa tahun. Atas kecenderungan beliau yang ingin memantapkan etnik Dayak pada 1998 hingga 1960, beliau telah menjadi Presiden Persatuan Dayak Sarawak. Setelah agak lama bertugas di Brunei, akhirnya pada tahun 1961, beliau telah kembali ke kampung halaman beliau dan membentuk Parti Kebangsaan Sarawak iaitu SNAP. Sepanjang pemerintahan beliau daripada 22 Julai 1963 hingga September 1966, Sarawak tidak mengalami sebarang perubahan mahupun dari pentadbiran ekonomi mahupun sosial. Malah, lebih banyak isu yang tercetus semasa pemerintahan beliau. Pada video kali ini, saya Megerlandan Anak Lumpuh akan menjelaskan dengan lebih teliti bagaimanakah keadaan negeri Sarawak semasa berada di bawah pemerintahan Dato' Stephen Kaloninkan. Semasa berada di bawah pemerintahan beliau, pelbagai isu yang telah wujud di Sarawak pada ketika itu. Antara isu yang agak hangat pada ketika itu adalah isu berkaitan dengan tanah, penggunaan bahasa Melayu di Sarawak dan juga penggantian pegawai British dengan pegawai tempatan dalam perkhidmatan awam di Sarawak. Pada akhir video nanti, saya juga akan menjelaskan bagaimanakah krisis pada tahun 1966 mempengaruhi perlucutan jawatan sebagai Ketua Menteri ke atas Dato' Stephen Kaloninkan. Isu Tanah Hak Adat Bumiputra NCR antara yang menjadi modal kempen parti bertanding pada pilihan raya negeri Sarawak dan seringkali dijadikan senjata oleh pembangkang untuk menyerang kerajaan negeri. NCR sudah pun beribu-ribu hektar disukat perimeter survey dan saya bantu. Beliau berucap di Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Padang Awam Lawas. Menurutnya, kerajaan pusat telah meluluskan RM100 juta untuk program pengukuran perimeter NCR di Sarawak bagi memberi surat hak milik kekal kepada rakyat negeri ini. Ujarnya, tindakan konkret telah diambil Ketua Menteri Sarawak itu untuk menyelesaikannya demi faedah rakyat negeri ini. Kerajaan Sarawak sentiasa mengiktiraf dan mempertahankan hak rakyat ke atas tanah hak adat Bumiputra NCR milik mereka di negeri ini. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Haji Openg berkata, kerajaan negeri bekerja keras untuk menyelesaikan isu melibatkan tanah NCR berdasarkan Undang-Undang Tanah Negeri. Tanah NCR adalah tanah hak yang mesti dijaga dan diperuntukkan dalam undang-undang kita. Jadi apabila tanah itu NCR, yang dijaga mengikut apa yang termaktub dalam undang-undang, si ada orang lain boleh ngambil tanah NCR dia. Noknya kita mesti ingat, sebab ya kita ada section 6 yang akan mempertahankan hak NCR yang dipunyai oleh mereka yang ada hak di atas tanah NCR tersebut dan orang lain si boleh ngambil. Isu yang agak hangat di Sarawak pada ketika itu adalah berkaitan dengan isu tanah ataupun lebih dikenali sebagai isu tanah adat. Di Sarawak umumnya terdapat tiga jenis kategori tanah iaitu tanah campuran, tanah kawasan peribumi dan juga tanah kawasan pedalaman. Pada ketika itu, sebahagian besar tanah negeri Sarawak adalah tanah jenis peribumi atau dikenali sebagai tanah adat, di mana tanah jenis ini tidak boleh dijual kepada sesiapa pun. Namun demikian, apabila Dato' Stephen Kaloninkan menjadi Ketua Menteri Sarawak, beliau telah membentangkan dalam Dewan Negeri mengenai cadangan untuk membuat perubahan terhadap Undang-Undang Tanah di Sarawak. Antaranya adalah dicadangkan supaya Undang-Undang Tanah Lama dilonggarkan agar tanah peribumi ataupun native land boleh dijual kepada penduduk bukan bumi putera seperti orang Cina untuk dibangunkan. Walau bagaimanapun, cadangan tersebut telah mendapat tentangan daripada pelbagai parti politik di Sarawak seperti Parti Pusaka dan juga orang Melayu sendiri yang dipimpin oleh Abdul Taib Mahmud, kerana bagi Abdul Taib Mahmud, Ketua Menteri itu bersifat pro-Cina dan juga anti-peribumi. Tindakan Stephen Kaloninkan dikatakan tidak menjaga hak bumi putera. Tambahan pula, usul pindaan undang-undang tanah ini juga telah dikemukakan oleh tokoh STA, Teo Kui Seng,
Dua hari selepas rang undang-undang tanah telah dikemukakan, Parti Berjasa dan juga PANAS berserta dengan Pesaka untuk membentuk Perikatan Peribumi. Dengan pembentukan Perikatan Peribumi, Abdul Tahid Mahmud telah dipecat daripada Kabinet Stephen Kaloninkan. Di peringkat Persekutuan Orang Melayu Sarawak pula telah berjaya mempengaruhi kerajaan pusat melalui Abdul Rahman Yaakob. Akhirnya, isu tanah ini telah membawa tentangan kerajaan pusat terhadap tindakan Datuk Stephen Kaloninkan. Walaupun cadangan berkaitan dengan Undang-Undang Tanah telah digugurkan pada Mei 1965, namun perasaan tidak puas hati tetap ada dalam kalangan penduduk Sarawak terhadap kerajaan yang telah diketuai oleh Datuk Stephen Kaloninkan pada ketika itu. Isu berkaitan dengan penggunaan bahasa Melayu di Sarawak pada ketika itu juga merupakan salah satu yang agak hangat. Isu pelaksanaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan juga telah menimbulkan perasaan tidak puas hati pemimpin kerajaan pusat terhadap Dato' Stephen Kaloninkan, terutamanya Perdana Menteri iaitu Tunku Abdul Rahman. Tunku Abdul Rahman telah meminta supaya Dato' Stephen Kaloninkan memesatkan penggunaan bahasa rasmi negara iaitu bahasa Melayu agar dapat mempercepatkan proses integrasi antara rakyat di Semenanjung dengan rakyat di Sarawak serta selaras dengan dasar kerajaan pusat. Walau bagaimanapun, Datuk Stephen Kaloninkan tetap dengan pendiriannya dengan meneruskan penggunaan bahasa Inggeris, bahasa Iban dan juga bahasa Cina khususnya di Sarawak dalam bidang pelajaran. Hal ini disebabkan oleh Intergovernmental Committee Report IGC perkara yang ke-17. Walaupun bidang pelajaran di bawah senarai persekutuan, namun sistem dan polisi pentadbiran di Borneo Utara dan juga di Sarawak yang pada ketika itu terletak di bawah kawalan kerajaan negeri dan kerajaan pusat pada ketika itu tidak boleh campur tangan. Selain itu, menurut Perlembagaan Sarawak, Sarawak tidak boleh dipaksa menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi dalam tempoh 10 tahun setelah pembentukan Malaysia. Maksudnya dari tahun 1963 sehingga tahun 1983. Sarawak boleh membuat keputusan sama ada untuk tidak menggunakan bahasa Melayu selepas 10 tahun sekiranya penduduk Sarawak belum bersedia. Namun demikian, pihak kerajaan pusat telah mendesak penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dengan alasan untuk menyatupadukan penduduk Malaysia dengan penggunaan satu bahasa. Tindakan Datuk Stephen Kaloninkan pada ketika itu telah mengecewakan pihak Tunku Abdul Rahman kerana ternyata Datuk Stephen Kaloninkan tidak berhasrat untuk menerima usaha kerajaan pusat tersebut. Keadaan ini telah menimbulkan rasa kurang senang dan tidak puas hati dalam kalangan pemimpin kerajaan pusat terhadap kerajaan negeri Sarawak yang diketuai oleh Datuk Stephen Kaloninkan. Manahan, Datuk Stephen Kaloninkan pada ketika itu telah dilabelkan sebagai anti kerajaan persekutuan. Walaupun negeri Sarawak sudah mencapai kemerdekaan, namun negeri Sarawak masih memerlukan lagi khidmat pegawai British terutamanya dalam bidang pentadbiran. Bagi kerajaan pusat, kehadiran pegawai-pegawai British boleh menggugat dan menjejaskan usaha kerajaan untuk mewujudkan perpaduan. Maka pihak kerajaan pusat telah mencadangkan supaya pegawai dari Semenanjung Tanah Melayu dihantar ke Sarawak untuk mengambil alih peranan pegawai British. Namun, cadangan tersebut tidak dipersetujui oleh Datuk Stephen Kaloninkan dan beliau berpendapat bahawa usaha kerajaan pusat itu akan menjejaskan kebebasan dalam perkhidmatan awam di negeri Sarawak. Di samping itu, Datuk Stephen Kaloninkan juga berpendapat sekiranya penguasaan pegawai dari Semenanjung tidak dibendung akan membataskan peluang bagi generasi Sarawak, bagi generasi yang akan datang dalam menguasai pentadbiran awam di negeri Sarawak. Maka keadaan ini telah menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan pemimpin kerajaan pusat terutamanya Tunku Abdul Rahman dengan kerajaan Stephen Kaloninkan. Tunku Abdul Rahman telah menganggap bahawa punca yang menyebabkan kaum Dayak berani mengeluarkan sesuatu kenyataan adalah disebabkan oleh pengaruh pegawai British. Adalah sangat mustahil bagi kaum Dayak yang hanya mendapat pendidikan sekolah rendah membuat kenyataan berkenaan jika tidak mendapat nasihat daripada pegawai British. Tindakan Datuk Stephen Kaloninkan yang tidak mahu menggantikan pegawai British dengan pegawai dari Semenanjung telah dilihat sebagai salah satu usaha Datuk Stephen Kaloninkan yang masih ingin mengekalkan pemerintahan British di Sarawak. Seterusnya, kita akan beralih kepada krisis tahun 1966 di mana pada ketika itu Tan Sri Dato' Amar Stephen Kaloninkan telah dilucutkan jawatan daripada memegang jawatan sebagai Ketua Menteri Sarawak. Di mana pada ketika itu Sarawak telah diisytiharkan darurat. Walaupun pemerintahan Dato' Stephen Kaloninkan adalah
Berada dalam keadaan singkat, namun pemerintahan beliau meninggalkan banyak kesan dalam pemerintahan di Sarawak pada ketika itu. Berdasarkan video tadi, sama-samalah kita mengambil iktibar daripada apa yang telah berlaku di Sarawak pada ketika itu. Oleh hal demikian, marilah kita sama-sama menjaga kedaulatan dan keselamatan negara kita sendiri. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.